Rempuhan mengakibatkan anggota polis trafik terbabit cedera di tangan dalam operasi yang berakhir kira-kira jam 4 pagi tadi di kilometer 11.6 dekat Shah Alam. Pihak berkuasa turut menahan pelajar Institut Pengajian Tinggi yang cedera ketika cuba membuat pusingan U. Lebih 100 saman telah dikeluarkan atas pelbagai kesalahan. 40 buah motosikal disita kerana tidak memiliki lesen dan cukai jalan tamat tempoh serta didapati terbabit dengan kes curi motosikal. Kesemua yang ditahan dibawa ke ibu pejabat polis daerah Shah Alam untuk tindakan lanjut. Polis yakin kemalangan mampu dikurangkan dengan melancarkan operasi lebih kerap di kawasan tumpuan Mak Rempit.